Tak ingin lagi. Lagi 3 jam lah. Cepat habis. Besok saya rasa nak cuci lah. Akib ada lah. Padan lagi. Okay, padan ni. Cover me. Team match. Let's go. The blue team has scored for the first time. No mercy. Anderson. Kanan. Siapa tembak aku? Lagi. Reloading. Mana aku sorang. Cover me. Oh, ini lagi. Reloading. Duduk kat situ. Target down. Dah pula habis. Adik Farhan, thank you for the 10 star. Semoga dimurahkan rezeki. No mercy. Reloading. Cover me. Clear. Reloading. Aduh, tak mati lah Zili ni. Aduh, aku low lah Nukk, sorry. No mercy! Cover me! Nukk, dulu Nukk. Kill! Alah, Zili tu kat kanan jugalah. Healing kanan ni. Kanan dia low gila ni. Kill! Oh, macam mana sangkat sana? Aku ingat kena kat depan aku. Dekat belakang container tu. Reloading! The blue
team is in the lead. Reloading. No mercy. Oh, salut. Merci. The match is over, yeah! And the blue team is in the lead. Cover me! Expired! Lah, berarti tak ada punya isi aku. Min Asmin, thank you for the 30 stars. Reloading. Pelik lah Zilin ni, tak mati lah aku tengah dia. Dia makin masuk, makin aku kejar, makin aku mati.